ni minyak kereta. Okey, assalamualaikum. Selamat. Selamat pagi. Jam 10:30 kita buang pukul 10. So update di kampung Rancangan Tanah Belia, RTB Bukit Canggang. Okey, ini keadaannya. Kalau lihat kan daripada situasi ni, air hampir ke separas bahu. Okey. So di hujung sana tu, Lagi dalam lah. Lagi dalam di hujung sana tu, kawasan lagi dalam. Okey, di mana di situ juga adalah kawasan keluarga. Keluarga Wak ada yang duduk di sana. Okey. Buat masa ni semua dah dipindahkan, dah dikeluarkan. Okey, dah dikeluarkan. Sekarang berada di rumah yang satu lagi. Alhamdulillah kita tidak pindah di kawasan banjir tu, di kawasan banjir yang kita ni. So kita pergi di kawasan mujurnya, ada tempat lah, kita ada tempat untuk ni. Okay, jalan ni memang terputus terus. Kalau dapat dilihat lori tu sebenarnya tersadai di situ. Okay, lori tu tersadai di situ, bukan lori tu boleh redah, lori tu pun tak boleh nak redah lah. So kalau mengikutkan situasi sekarang, air masih kekal dan semakin menaik. So tadi jalan ni boleh dilalui, sekarang jalan ni dah tak boleh dilalui. Jalan tu tadi boleh dilalui. So jalan ni sekarang dah terputus lah. Terputus. Okey, tak boleh dilalui. So apa nak buat? Sambil gun. Okey, kejadian ni berlaku sekali yang teruk 15 tahun yang lalu. Seingat awak 15 tahun, genap 15 tahun yang lalu pada tahun 2006. Ingat waktu 2006 kan, sekarang berlaku lagi pada tahun 2001 dan tarikhnya hampir sama, iaitu di bulan di hujung tahun lah, di 2021 di hujung tahun, dulu pun di hujung tahun pada tahun 2006. Tapi kali ini memang lebih teruk daripada yang 2006, pada tahun 2006 lah. Cuba lihat tu, rakan-rakan hanya boleh melalui berjalan kaki saja. Okey, berjalan kaki saja. So taman ni tadi okey, di sana tu tadi Taman Langat Murni 3 tu. Okey. Taman Murni 3. Kawasan sebelah ni pun memang banjir lah. Kawasan sebelah ni memang banjir. So nanti kita update lagi di laluan-laluan lain. Okey, jumpa lagi.